Okay, tak nampak, tak nampak. Dia tak nampak. Dia tak nampak, geng. Dia bodoh. Dia tak bodoh. Mangkak, betul. Mamat gas tu lah, gila. Kota dia bodoh, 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 bodoh. So the name is Razadio, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called The Outlast Trial Part 3. Yeah, guys, kembali lagi dengan YouTube channel Razadio macam biasa, guys. Sebelum video ni bermula, benda-benda free yang lupa tekan, iaitu subscribe pada siapa yang tak subscribe lagi. Comment apa pendapat tentang video ini dan like 3000 like untuk part yang seterusnya. Yeah, guys, macam biasa, guys. Episode lepas kita dah saksikan orang tak apa. Momen-momen yang menyeramkan, momen-momen yang orang tahu membuatkan kita terkentut lalu tercirit. So memang game yang lepas-lepas ni memang susah gila. Tapi kali ni kita nak masuk yang ketiga. Outlast yang ketiga ni, part 3. Aku tak tahu dia punya susah macam mana sebab aku main solo, geng. So bila main solo, kita YOLO. So guys, tanpa masa mari teruskan gameplay lah pada hari ini. Let's go. Okay guys, kita bangun, guys. Let's go. Bangun dari mimpi indah pergi ke mimpi neri lah. So kita punya mimpi indah hanyalah dalam bilik ini ataupun ketika tidur saja, geng. Sedih lah hidup aku dalam Outlast Raya ni, kan. Kita akan pergi ke apa, mission yang ketiga, guys. So ni lokasi nak ke bawah ni yang kita akan. Dia ni mesti expert gila, kan. Gaya dia macam expert gila, kan. So kita kena turun bawah. Okay. Farmasi. Farmasi ada apa-apa? Oh goodness, just look at you, you poor dear. Whatever did you do to end tier up one here? Well, alamak. Dr. Easterman ada slide. Personal interest in your case. Regeneration? Oh my god. Gepok lah Outlast ni. Geng, silap lah. Sekejap, aku nak tengok tab sikit. Evidence kita dah banyak dah. So nanti kita akan baca, insyaAllah. So, select trial. Program 1 sudah. Program 2 sudah. Program 3. Blood Salvation. Okay. Program 3. Yang ni program X. What the heck? Season 1. So kita akan cuba Program 3. Let's go. Cleanse the Orphans. Okay. Rating? None. Feed the children. Okay. So kita dah ambil aku aku malah doh. Aku tak maulah. First time aku rasa Outlast nak main ni berat sangat, guys. Sebab apa? Sebelum-sebelum ni, Outlast yang sebelum ni, aku tahu Outlast ni macam lari sembunyi dan kita tahu halau tuju. Ini dia ronda-ronda dalam tu. Lepas tu task dia susah-susah. Wih, berungut betul. Nampak tak susah dia macam mana? Aduh. Ni apa ni? Ni semua tiga-tiga ni YouTuber ni? Nama aku Razadio, kan? Masuk dalam ni. Gerak lu. Okay guys, hold G to drop an item on the ground. Dropping an item on the ground will ultimately add a ping to help your teammate locate it. Oh. Faham? So kita kena duduk dulu lah. Hang memang tak guna. Pui. Muka macam lalat. Better lalat lagi bagi pada hang yang lalat jadian. Kalau hang keturunan hang ada saka, hang punya saka tu lalat hantau lah. Ni pada ni, apa dia? Oh. Education and faith must follow our mandates. Children will learn obedience. Shape them young and their hours for life. Teach the children. Give them first communion. Aku tak mau patung. Let you out. Guys, aku tak mau patung doh. Alamak. Awal-awal dia dah. Aku dah. What the heck? Me? What the hell is that scene? Apa kejadah scene tadi tu? Baik, kena sular tau. What the heck though? Oh. Wow. Aku lah baru lepas perkenalan nasi lemak. Aduh.
Okay guys, setakat situ saja outline kita pada hari Aku tak boleh, Mat. Aku tak boleh, Mat. Okay, aku dah stay. Kalau kita jumpa Master Key, gempak tu. Okay, Assalamualaikum. Okay. Okay, ni boleh hide. Yang ni dia tak kacau aku tak? Okay, night vision ni okay. Sebab kat sana tu terang baik, tak nampak apa. Nampak kesilapan aku je. Alamak, gantui. Alamak, tak ada master key. Apa aku dengar ada orang jalan? Okey. Nani kore. Bang, minta bateri, bang. Bang, saya nak masuk dia dalam ni. Sebab aku tak... Dia ni confirm kacau aku. Nah, kalau dia aku dekat dengan dia. Confirm. Sini tempat hide. Dah masuk sini, Bob. Okay. Lockpick, geng. Lockpick. Bunyi apa tu? Okay, tak ada. Okay, ini tak perlu... Lihat dulu. Kita ambil link. Sebab apa? Kita nak pergi buka. That's 5G. Ha? I mean, Jesus Christ. Aku ada kaca kat situ. Ya Allah, aku tak boleh lah game ni. Okay. Sup. Let's go. First try. Ni apa? Small battery? Ni apa? Large battery? Oh, okay. Ambil semua battery lah. Bau function. Siap-siap battery tu. Kita boleh combine ke? Oh, okay. Already charged. Aduh. Let's all enjoy some angel dust so we're ready to seize the day. Alamak. Tu guys, perempuan gila tu lah. Perempuan gila tu lah. Aku halah. Hai. Oh, boleh hai. Oh, kat sini boleh hai. Banyak tempat hai boleh bahat. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak boleh lagi ni. Basah tangan, bai. Sumpah dah aku tak boleh dua game ni. Aku tak boleh lah. Alamak, kunci tak nak. Dek, senyum pak, dek. Jangan senyum, dek. Can't swap. Okay, pecahkan dulu awal-awal. Oh, sheesh. Aku nak pergi mana ni? Ni bila... Oh, pecah. Okay, sini. Tak ada apa. Salah, aku tertekan.
Aku tertekan, guys. Allah. Aku tertekan, geng. Ni apa hab darah ni? Dia hide. Banyak pintu ni, geng. Ya Allah, susah now. Okay, okay, okay. Slow, geng. Gambar apa ni? Suasana dia tak relax, bye. Yang ni pandai pula pakai baju. Sebelum-sebelum ni tak pakai baju, bye. No. Ayo. Start yo. Wow. Ayo. Start yo. Nato. Go. Bukan tu lagu. Bapak bodoh. Fuish. I'm going to kill them, daddy. Nah, man, you're not gonna kill me. It's Razor, dude, bro. I was made for this. I was made for this, you know. Small battery. Whoa, style. Makan nasi. Yo. Aku tak tahu lah apa punya challenge dah pergi lepas ni. Lagi mencabak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Abang tengok apa, abang? Abang minta berdoa, abang. Okay. Ni dua orang yang dah mati. Okey, ni apa? Buka sikit. Small battery. Alamak. Aku tak boleh duduk lama lah. Dah kena habuk tu. Sanity aku dah kurang lah pula. Tak boleh. Ha? Sat, siapa nak? Sat. Sat, aku pening. Sanity kau okey ke? Shish. Sat. Oh. Alamak. Is anything okay ke? Okay, aku rasa sikit lagi, hampir lagi. Aku rasa hampir lagi, hampir lagi. Oh, okay. Oh, saya ambil broadcast the religious station, okay. Okay, okay. Tak nampak. Guys, dia bawa Joey lagi lah. Geng. Aku pening ni, aku tak bawa something lah. Aku tak bawa something. Dia mai dah. Dia mai dah. Alamak. Siapa buka? Pintu sana buka. Ah, habis batu baang. Ha? Alamak, tolonglah. Aku tak tahu nak buat apa ni. Lelu. Apa ni? Aku nak buat apa? Tear radius is in dorm 2. In the dorm. Alamak. Ha! Sat. Oh, shit, man. Mereka main ke?
Aduh, oh my god. Digu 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 bu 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 digu. Alamak, dua hantu dia buka, bai. Oh, sheesh. Buka ni apa? Bawah? Bukan. Salah. Oh, ni kali ni slow sikit aku main ya. Aku tak boleh, tak tahu siapa sebelum-sebelum ni. Sebelum-sebelum ni okey lah. Perempuan gila tu, Mat. Dah. Tolong, dok. Dom kat mana, Mat? Oh my god. Alamak, aku pening, aku pening. Aku pening, mang. Terkejut aku, ya Allah. Guys. Bini akulah. Prank of the year. Oh my god. Okay. Uish, mangkak betul lah. Okay. Saya nak terima Joey lah dalam hidup aku. Ai, dia tutup. Dia buka balik. Oh, dia buka balik. Oh, aku nak swap. Alamak, apa tu? Berat saya melayang. Joey melayang. Oh, melayang la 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 la. Sabar saya. Dia saja kan, dia buat time aku tengah panik, dia panikkan lagi. Jatuh. Dia tokak kaki aku, dia mau seminggu. Wow. Au. Ah, Joey dia berak. Awak dia buka pintu belah ni. La. Ah. Saya dah biar, bukan tempat sama. Ah, mang. Dia tutup balik. Sebab masuk balik. Joey. Good boy. Mummy's love you. Wait! Belakang aku bodoh. Tepi bodoh. Alamak, hatu apa pula nak main. Nani kore. Guys, dorm kat mana? Alamak. Joey, cuba tengok Joey. Kesian kan, Joey? Joey jangan buat macam tu tau. Ha, tu ya mak. Ang. Joey. Hang tak mau bantulah. Hang buat otak aku berdengung. Small battery. Bukan. Salah. Bukan tu. Ya, ah, macam tu Joey. Ha. Okay. Siapa yang duduk main tadi? Aku tak... Open! Oh, ada lagi! Life battery kan adrenaline lah. Tak apalah, kita simpan tu. Ada lagi! MC! Not anymore! Okay. Pam! Lepas-lepas, pam! One punch, man! Apa bunyi apa tu? Guys, tempat ni besar. Apa game ni?
Joe, please, Joe. Terkejut aku. Aku nak pergi mana, guys? Okay, tengok sikit. Tidur radio sikit in the dorm. Joey. Ada pipi pinggang aku lah. Ada pipi pinggang aku, guys. Okay. Teruskan. Okay, ni botik nak buat apa kan? Sayang, dom selalunya dekat mana? Awak lidah Joey kata, Joey suka cium lah. Hang nak share ah. Sat, jangan sampai spender. Aduh, aku belum. Cepat. Ayang, angkat. Ayang jatuh. Alah, aku mau jumpa jalan. Dah hilang lah panik ah. Aku kat mana? Joey, sorry doh. Hang tak pekak ah Joey. Joey tak ada telinga. Aku nak pergi mana? Hilang sudah jalan saya. Abi. Nak pergi mana? Saya tak tahu. Putihnya. Putih kan sampai tak nampak. Ni guys, di sebalik tabir ulang. Mamat gas tu lah gila. Kotak dia bodoh pada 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 bodoh pada bel bertol bertal bertel sel bertol bertal. Dia tak nampak aku. Aku tak tahu lah apa ni. Turin in the dorm. Dia dekat sana. Dia duduk ronda dalam tu lah. Anything to see my children smile. Okay. Macam mana nak pecah kan? Boys dorm. Oh, terkejut aku. Macam mana ni, ya Allah? Bukan. Okey. Okey, gempak. 1 per 2. Masuk dalam tu lah. 1 per 2. Sorry doh. Tak. Dia takkan check, betul ya? Dia takkan check lah sebab tak jumpa kan. Check, guys.
Guys, exit tu sedap boleh nampak. Sedap boh, beres boh. Hai, lama sangat lepak. Belah. Aduh. Duduk kelap belah. Okay, okay. Apa hang ni berdoa apa lah hang? Berdoa apa lah dia tu? Kejut aku. Ni apa? Hai. Salah. Salah. Okey. Tak kacau abang. Okey, tak kacau. Abang noob. Okey, nak keluar kan? Mantap. Okey. Okey. Okey, sini tak ada. Dia apa? Okey, boleh lompat sebelah. Okey. Dia apa? Tak ada apa. Ah, oh, terkejut aku. Banyaknya gas ni. Okay guys, kita punya okay. So kita nak slow and steady, slow ah. Okay. Allahu Akbar. Aduh, tak pasal-pasal. Tak boleh lah. Hai! Allahu Akbar. Masuk. Nani kore. Okay, dah clear. Aduh. Guys, aku rasa kan. Wah, bapak bodoh je. Bodoh lah kena spray. Alah, mamat ni lagi teruk. Oh, dia nak ligan aku eh. Ah, nak ligan aku eh. Ha, nak ligan aku eh. Ayo. Yeah. Bilik radio nak radio. Radio. Okey, sana. Aku nak pergi sini macam mana? Oh, boleh. Sini kot. Bukan, salah. Salah. Kita sempat. Kita sempat, geng. Kita sempat. Hei. Tapi macam mana ni? Bateri low ni. Hmm.
Okay guys. Guys, tempat apa ni guys? Okay, tempat baby ni kan. Aku tak boleh lah, geng. Bodoh, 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 bodoh. Bodoh, bodoh. Don't you taste my babies with that dribble. Ayo, mang. Damn. Makcik, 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 makcik. Makcik, leh, makcik. Makcik keluar saja, makcik. Pintu, pintu, pintu buka, makcik. Sini, sini. Kalau makcik masuk, makcik gempok. Makcik tak gempok. Don't you... Allah, oh, where they are, daddy? Wait, makcik. Sorry, no, aku patah. Makcik cakap makcik tak gempok. Makcik, Allah. Makcik. It's best to just let him finish. Makcik, sorry, no. Okay, okay, okay. Don't you take my masuk, masuk, masuk. Ha, aku tak boleh lah, aku tak boleh lagi ni. Shish. Nak cari radio pun shish. Makcik dah keluar kan? Okay. Kacau lah orang gas tu. Okay. Okay. Selamat ke? Selamat. Okey. Dapat. Dapat, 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 dapat. Return to the reception desk, call for morning classes. Reception desk kat mana pula? Mangga betul ubi keladi. Keladi ubi keladi. Ubi keledek, ubi keledek, ubi keledek, ubi keledek. Ah, ubi keledek. To reception desk, call for more. Okay, reception desk mesti kat bawah sekali tak? Masuk, bye. Masuk, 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 masuk. Sorry, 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 doh. Sorry, doh. Sorry, doh. Tak boleh guna lu. Bapa! Bodoh lah. Ya Allah. Allah, jangan mati. Allah, ada cucuk aku. Sabar. Allah. You guys, stay healthy. Nani kore. Well, aren't you pretty? You son of a bitch. Pecut bae Usain Bolt. Reception. Call, call. It's time for morning lessons. Please report to your homeroom class for a reading. Oh, lomo age. Ma age. Bukan aku ge, bukan. Hey.
Party? Prayer jadi party, bye. Allahuakbar. Okey. Okey, ada filem kat sini. Ada filem dekat sini. Dia kenapa kat sini ke? Okey. Alamak. Allah, tak boleh bawa sekali eh. Benar ni. Yo. Oh, dia ada. Filem apa dia tengah ambil ni? Filem apa yang dia tengah ambilkan ini? Aduh, yai. Okay, okay. Okay. Bodoh anjing. Just leave me alone. Oh man. Allah bodoh bodoh Allah Allah Allah. Fuck. Alamak. Belah belah. Aku slow. Allah aku matilah je ni. Dia boleh lompat juga ke? Ayo. Belah bye. Oh my god. Come on. Right now. Fuck. Hai. Hai lu, hai lu. Aku dah jumpa master, aku dah jumpa safe room ke apa ni. Alah guys. Okay, clear. Ni apa? Tu apa? Bateri booster. Ni apa? Hair booster. Okay, okay, okay. Lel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 
Okay. Hah, last battery. Okay, last battery. Master key. Last medicine. Okay, mantap. Sekarang ni kita nak buka. Okay.
Okay guys, kita nak pergi ke bilik. Okay. Classroom apa ni? What is this? Okay, faham. Ah, bodoh lah, anjay lah, tak dengar lu. Okay, lepas satu. Okay, masuk dalam ni. Kan? Jangan dia pergi angkat balik lah. Gempak lah kalau dia buat macam tu. Gempak bin bodoh. Salah tempat ke? Aku salah tempat lah, geng. Salah tempat lah, geng. Ni bukan Oh... Gah. Salah tempat. Dan dia ni annoying. No way. Alamak, ada orang memahati lah kat sini. Nampak ni, ha? Mat lah! Hilang. Dia tengah tengok aku, guys. Guys, apa kata aku? Aku kata aku nak buat buka X-ray kan, tapi... Okay.
Okay. Hey, sweet egg whiff on. Okay. Shepherd, guardian dear. Obedience pure, commit me here. Okay. This day and ever, to keep and hide, your ship to okay, to rule and guide. Aduh, apa tiap? Tak ada apa-apa mati. Okay, clear. Okay, guys, kita... This day and ever, to keep and hide, your ship to bind, to rule and guide. My lord and shepherd, guardian okay. Dear. Kita banyak kali dah salah. Commit me here. This day and ever, to keep and hide, your ship to bind, to rule and guide. My lord and shepherd, guardian dear. Obedience pure, commit me here. Okay. This day and ever, to keep and hide, your ship to bind, to rule and guide. My lord and shepherd. Eh, apa hal ni? Buat cari buku? Tak, pasal apa ada patung lah. Aku jam juga. Nak tahu kau apa dia punya ni. Adrenalin ni padu juga. Aku perlu adrenalin ni. Okay. Berat. Benda tu berat. Okay. Okay. Asyik baik aku ada tidur. Masih biar aku ada yang tidur. Okay. Suak lu. Okay, completed. Return to reception. Dia call for prayer at chapel. Call prayer. Prayer pula dah prayer. Lek. Landmine tu hati-hati tu. Kalau dia berdengung betul tu. Okay. Relax guys, kita boleh. Okay guys, dah dot. Okay. Okay, dek. Okay. Ada tu. Okay. Okay, buka. Dapat apa? Commit me here. This day and ever to keep and hide your ship to bind. Ih, belakang tu aku tak suka. Okay. Lobby. Mantap. Kolba. Okay, semi complete. It's time for mass. Please report to the chapel for a reading in our afternoon prayers. Oh my god. Guys, can we take a minute untuk okay, dah take a minute. Bless family in the chapel. The heck is that? Who the heck is that? Okay. Cepat okay, balik. Dia pukul ke dia bunuh? Dia pukul ke bunuh? The heck? Ha. Small battery. Okay, wait. Okay. Hold.
to use. Okay guys, kita ada master key lah. Relax lah. Okay. Apa? Mantap. Ada link? Boleh. Sekejap lagi kot. Nanti duit perlu. Master key. Okay. Exit ni. Kenapa lagu rancak? Okay. Wuih, tempat ni seram lah. Siut. Teh, pak. Hoi, tak kalau solo apa ya lah. Pada bertah, pada bertah, pada bertah, pada bertah, pada mana? Okay, baik bos tu. Kena buka ni ya? Oh! Orang gila, orang gila! Orang gila kat sini, orang gila! Aduh! Batu! Orang gila, geng! Aku dah tak perlu lockpick. Siapa tu? Bukan, bukan. Tak ada siapa, tak ada siapa. Aku tak perlu lockpick dah. Aku tak perlu lockpick dah. Aku tak perlu lockpick dah. Sabar bang, sabar. Aku tahan jerit OCD kan. Kalau OCD maksud dia jerit bang. Dia aku nak ambil lah. Sebab banyak sangat kan. Aku macam nak ambil tu. Bawah ni ada apa? Bawah ni ada apa? Tak ada apa lah geng. Ada bata lah. Bukan kasut bata. Bata. Huh, siapa yang bata? Oh shish. Dia tak lepas lah geng. Dia tak lepas. Dia tak lepas. Huh? Who the hell is that? Ada orang jadi korban lah. Tempat ni jadi perfilman ke apa? Oh, orang tu cakapnya. Bismillahirrahmanirrahim guys. Hah? Ini chapel ke party room? Sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Kita usah dulu kawasan ni. Kita usah dulu kawasan. Abang kawasan kot. Come on, abang kawasan kot. Come on lah, come on. Eh, dia memang lari. Bukan, bukan, bukan. Tu, tu cerita USD tu lain, lain, lain. Confirm kunci. Kunci kah? Kunci lah. Kita kena cari kunci. Berapa kunci? Dua kunci lah, mat. Aku ada master key. Master gede-gede pula dah. Master key? Tak boleh jugalah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, okay. Find the key one. Key eye, key star. Mata bintang. Mata bintang. Allahu Akbar. Mata bintang guys, mata bintang. Daddy dah keluar dah. Mata bintang guys, mata bintang. Kunci mata ada bintang. Jangan salah. Sebab apa? Bila kita salah, kita akan kena poison. Insanity kita turun. Kita ada yang tidur. Aku tak boleh lah. Shush.
No, bang, pasti pun sujud, bang. Allah. Okey. Ya. Power the generator in the chapel. Hai, banyak pula dia suruh aku buat. Power the generator in the chapel. Mana generator dia? Oh. Generator dia kat mana? Generator dia kat mana? Oh. Generator dia kat mana? Itu ke? Allah, basement lah weh, bukan sini. Hangat betul lah. Okay, kakak, lelek. Kakak, lelek. Kat basement tu ke? Oh, dekat situ. Wah, MC, not anymore. MC, not anymore. Okay, dia belah pergi sana. Dia belah pergi sana. Okay, lelek. Sekejap, generator kat mana? Generator kat mana, Mat? Ni nampak minyak ni. Dia kot. Minyak kat sini betul kot. Hole fill. Isi minyak. Okay. First try. First try. Okay.
Ada orang, bye. Wow, damn. Nasib baik aku aim minyak dulu guys. Minyak ni macam susah je berkunci tu. Dah, aku nak tahu siapa yang bintang mata. Okey, bintang mata. Bintang mata. Bintang mata. Salah. Okey, okey, okey. Ha, bodoh, bapam. Dia lompat juga. Kotak dia. Tak nampak, tak nampak, tak nampak. Ah, bodoh nampak, bapak. Bodoh anjing. Ah, bodoh. Bapak Allah, dia cucuk. Allah. Bapak. Salah, dek. Dek, bang. Sorry, bang. Dek, bang. Ha? Bang, saya. Ah, kena bang, saya aku. Okay, tak nampak, tak nampak. Dia tak nampak. Dia tak nampak, geng. Dia bodoh. Dia tak bodoh. Mangkang betul. Ya Allah. Ya Allah weh. Bilek bangang. Dia tak bodoh juga. Yo. What for you? Tepilah. Sorry, bye. Jangan main kat aku doh. Hei. Kita dapat mata satu. Bintang on the way. Okay guys. Mak, saya susah betul ni. Oh, hampir, hampir, hampir. Tak, jangan kacau aku. Jangan kacau aku, aku tak kacau hang. Pesan mak-mak aku ni. Alamak. Sorry, doh. Sorry, sorry, sorry. Dah terlambat, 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 terlambat. Dah nampak. Bodoh. Have you learned that? Bila aku ada yang tidur. Aku ada yang tidur. Aku ada yang tidur.
Ah, go there and do it. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do when we come for you? Andale, andale, andale. What the heck? Okay. Bintang, please. Bintang, please. Fire. Bukan yang ni, geng. Bukan yang ni. Boleh lah yang ni punya ni lah. Bintang lah, weh. Bintang lah, bro. Bintang lah, bro. Okay. Sat. Okey, dekat situ, dekat situ. Kita boleh. So kita dah tahu kita dia dekat mana. Okey. So kita kena pergi. Bukan, salah, salah, salah. Botol pun botol lah. Macam mana? Okey, geng. Okay juga kan, daripada pegang botol kosong tu. Dah gunalah. Dah gunalah kan. Guys, aku nak apa? Serve the body of the How the heck I'm gonna do that? Sekejap, kita, aku rasa kita dah pergi depan lah, geng. Sekejap. Okay. Ni kot. Okay. Oh, shit. Oh, my God. Regroup in the chapel. Ni lah chapel. Hah? Aduh. Aduh. Oh shish. Regroup. Okay, gerak lu. Nak buat apa ni? Buat apa? Nak jadi apa ni? Oh. Okay, betul? Betul, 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 betul? And know that the Lord Jesus, the same night that he was betrayed, took bread, and he break it. Oh my God. Ha? Ujam dia. This is my body, which is broken for you.
Aku tunggu sini dulu ah. They're gonna take my children away. Belalah. Tapi Allah mati, aku mati. Aku mati. Ya Allah. Allah Akbar. Allah. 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 Matilah aku. Ya Allah. Ya Allah, mati sungguh baik. Oh my god. Oh my god. Alamak. Alamak. Mati aku, mati aku. Aku punya SIM 4 dah, geng. Master key aku hilang semua. Allahuakbar. Allah, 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 Allah. Okay, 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 we can do this. We can do this, geng. Okay, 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 okay. Sat, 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 sat. Kena makan lah. You won't find new friends being a wallflower. Okay, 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 okay. Di mana ligan kau? Di maintain, bai? Di maintain? Belah tu. Belah tu. Ada apa? Tak ada apa. Apa tu? Okey, belah. Naik kat belah sana. Oh my god. Oh. Okay. Okay, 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 sat, sat. Lobby, lobby. Belah, bye. Ya Allah. Ya Allah, tak nak. Oh, shh. Developing lost sanity, vigilant, incapacitated, distracted, kill in action, unproductive, receive damage, inept, triggered around trap, inept, badge acquired. Dapat badge, bye. Level 4 lah, bye. Dapat 2 tiket. No, baju ku tak relax, bye. Go to sleep room and bye-bye. Oh. No way, gang.
Outlast ni teruk bhai. Ay guys, 3000 like guys tak. Game ni teruk bhai. Game ni damn. Tak boleh dah. Tak boleh. Wait guys, hantar Outlast ni bi susah sangat tu. Gerun tu, gerun. Adrenaline tu memang nampak macam aku nampak adrenaline aku macam syurga dunia. Spray sikit bagi mandi aku. Oh my god. Dapat baju lain lah. Dapat Andy, mampus kat Andy. Yang penting aku selamat. Mampus kat Andy. Bagi aku farmasi sekarang. Farmasi sekarang. Aku nak slide. Okay, mantap. Self defense teknik. Oh, okay. Last saver ni apa? You can. Oh. Faham. Kita ambil slide lah. Regeneration. Self defense teknik. Oh, faham. Ooh, okay. Ni insyaAllah nanti akan co-op main kan. So, macam you know? Okay, kita ada tiket banyak. So, okay, kita power lah. Tak ada siapa nak pingang. Guys. Nah, man. Nah. This. Nah, brah. Nah. Bro, nah, brah. Ni apa? Tengok baju apa sedap sikit. Ni apa ni? Oh, icon. Ni mahal, pahal, mahal. Karat. Okay. 500 ya ni. Ni pun 500 juga ni. Boleh lah. Baju. Baju. Oi, ni macam handsome. Ni macam simple sangat kan. Macam ni. Awak mahal macam. Baik beli goggles. Mana goggles? Eh ni macam okay sikit. Tak apalah kita tengok. E. Tak ada. Icon. Icon kenalah tukar betul tak geng. Kita ambil ni. Wuh. Kita sebenarnya kumpul nak ambil ni kan. Tapi kan kita lupa lah. Manusia lupa kan. Wah guys cantik lah. Kita dah settle. Wih tempat susah tu. Ni apa ni? Ni apa? Tu apa? Ni apa? Tu. Aku selamat. Dia ni aku suka guys. Dia punya ada watak-watak macam. Mamat ni selamat. Ah kalau ada apa-apa, cakap dengan aku. Nampak tu belakang tu ada gambar family dia. Kira dia ni baik. Dia ni niat untuk tolong orang. Ah, tu function dia. Dan aku respect orang macam tu. So guys, setakat situ saja Outlast, The Outlast Trial Part 3. Jadi kalau apa suka video ni, apa jangan lupa like dan komen down below apa pendapat tentang video ni. 3000 like untuk part seterusnya. Subscribe pada siapa yang tak subscribe lagi. Komen apa pendapat apa tentang video. Guys, sila komen guys. Apa aku nak tahu sangat apa orang punya orang tahu reaction tentang apa gameplay kali ni, okay? So guys, tak buang masa. And I'll see you dudes in the next video.